Tiada halangan untuk pendakwah terkenal, Ebit Lew meneruskan misi bantuan beliau tetapi perlu memaklumkan kepada pihak berkaitan sebagai tuan rumah di daerah itu. Pegawai daerah sempurna Suhaimi Ejib berkata, beliau memahami niat ikhlas Ebit Lew tetapi pihaknya tidak menerima kunjungan daripada pendakwah bebas itu sendiri dan hanya memaklumkan tujuannya untuk masuk ke pulau berkenaan selain mahu mendirikan struktur untuk pembinaan sekolah. Saya sebagai tuan rumah mengalu-alukan kedatangan beliau dan menghargainya, namun apabila kita memasuki rumah, kita harus mengetuk pintu rumah terlebih dahulu. Namun beliau tidak datang ke pejabat daerah sempurna. Sebaliknya, hanya memaklumkan jadual perjalanannya melalui pembantu peribadinya yang tidak bertemu secara bersemuka menerangkan tujuan dan jabatan yang mempunyai autoriti yang membenarkan individu atau agensi masuk ke daerah adalah pejabat daerah. Suhaimi berkata, perkara itu perlu mengikut protokol iaitu permohonan untuk mendirikan struktur melalui proses di bawah Ordinan Tanah Bab 68 dalam kurungan permohonan tanah terlebih dahulu bagi tujuan pembinaan kelas Al-Quran dan Fardu Ain Kafa di kawasan pulau. Kita memberi sokongan moral kepada beliau sebagai Muslim, namun untuk pembinaan penempatan di bawah seliaan taman-taman Sabah dalam kurungan TTS. Jika Ebit melalui penolong pemungut hasil tanah, mereka juga perlu rujuk kepada pejabat daerah. Kalau buat pondok sementara, kita mungkin boleh benarkan atas dasar budi bicara. Namun, jika mendirikan kelas kafa, ia bersifat kekal dan pulau itu adalah pemilik atau pewarisnya, katanya. Sehubungan itu, Suhaimi menasihatkan supaya pihak yang ingin melakukan perkara demikian tidak mengambil tindakan melulu dengan melengkapkan barang perkakasan pembinaan tanpa kebenaran tuan tanah terlebih dahulu. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Sempurna, Superintenden Sabarudin Rahmat, ketika diminta mengulas perkara ini, beliau memaklumkan perkara itu di bawah pengurusan dan kawalan serta tanggungjawab di pihak TTS iaitu Taman-Taman Sabah. Katanya, ini bukan isu keselamatan, ia hanya lebih kepada isu kebenaran masuk dalam kawasan yang diwartakan dan di bawah pengurusan dan kawalan serta bidang tanggungjawab oleh pihak TTS iaitu Taman-Taman Sabah. Perkara ini juga termaktub di dalam Enakmen Taman-Taman Kurungan Pindaan 1996. Terdahulu, tular kenyataan daripada pendakwah bebas itu melalui Facebooknya bahawa beliau meminta maaf kepada penduduk di pulau-pulau di Sempurna yang beliau islamkan di Sempurna. Dalam kenyataan tersebut, beliau mendakwa tidak dibenarkan masuk ke pulau di Sempurna dan diminta untuk menghentikan bantuan selain memaklumkan bahawa beliau boleh dikenakan hukuman denda RM100,000 atau penjara 3 tahun. Terima kasih kerana menonton. Sekiranya anda suka dengan video ini, please like, comment dan subscribe.